Speaker? Ya, speaker. Tadi speaker. Hari ni tak ada video recording. Lupa nak kamera terlupa dah. Tadi dah kelang kabut sikit. Lupa bawa. Ayo. Jadi insya-Allah ini kita akan sambung ini daripada bab puasa ya. Minggu lepas kita telah masuk pada bab puasa dan minggu lepas kita membicarakan berkenaan dengan definisi puasa, dan penulis memulakan bab puasa dalam kitab Fathul Mu'in dengan bahasa yang agak panjang ya. Berbeza kita lihat dalam kitab Muqaddimah Hadramiyah, begitu juga dalam kitab Zubat. Biasanya penulis ini dia tidak membahaskan panjang masalah ru'yah. Ini kalau dalam bahasa kita panggil masalah ru'yah. Masalah ru'yah ini berkenaan dengan melihat anak bulan. Dalam kitab Fathul Mu'in ini agak panjang lebar sedikit. Ini dia membahaskan tentang bagaimana kita nak memastikan Ramadan telah masuk. Maka dia membicarakan ini berkenaan dengan melihat ini kepada anak bulan. Dan minggu lepas kita mengatakan kalau sekiranya seorang adil syahada yang melihat ini anak bulan dan dia pergi kepada qadi dan dia melakukan penyaksian, dia mengatakan semalam ataupun tadi malam aku menyaksikan atau melihat ini anak bulan. Maka kalau sekiranya seseorang ini dikirakan sebagai adil, yang mana ada dua saksi, ini yang kita akan baca hari ini, disaksikan dengan dua saksi bahawasanya dia adalah seorang yang dipercayai di sisi qadi, maka diwajibkan puasa atas semua orang di kawasan itu. Diwajibkan puasa atas semua orang di kawasan itu, walaupun yang menyaksikannya hanya satu orang saja. Ini yang kita membicarakan. Ini berdasarkan hadis Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, seperti mana kita mengatakan pada zaman Nabi SAW ini pernah berlaku satu kali, hanya beliau sahaja menyaksikan anak bulan. Cuba bayangkan, satu sahabat saja menyaksikan anak bulan. Maka Nabi SAW memerintahkan semua orang Islam ini puasa di Madinah. Maka ulama kita mengatakan penyaksian anak bulan ini sah, dilaksanakan dan diamalkan oleh semua ini orang, walaupun yang melihatnya adalah seorang ini lelaki. Tetapi dengan syarat ini dia mesti adil. Dan minggu lepas saya membicarakan perbezaan di antara adil riwayah dengan adil syahadah. Adil riwayah adalah keadilan dalam bab hadis. Dalam ilmu hadis kita membicarakan ini tentang perawi sama ada adil ataupun tidak. Salah satu daripada syarat ini hadis sahih, perawi ini mesti adil. Yang dimaksudkan dengan adil adalah adil riwayah. Adil riwayah tak perlu yang ini disaksikan. Tak perlu disaksikan. Satu orang ini masya-Allah terkenal dengan kesalihannya, maka kita percaya ini kepada apa dia mengatakan. Ini adil riwayah. Tetapi adil syahadah, bukan saja kita mengatakan orang ini saleh, tetapi perlu ada dua saksi. Perlu yang ini ada dua saksi di sisi qadi. Sebab yang ini melakukan ibadat puasa ini merupakan ini perkara yang bersangkut paut dengan ramai umat Islam. Maka ini beza di antara adil riwayah dengan adil syahadah. Saya percaya minggu lepas ini yang kita berhenti ya. Betul ke tidak? Jadi boleh insya-Allah ini teruskan. Saya tidak ada kitab dalam bahasa Melayu, jadi atau boleh bilangkan dia punya muka surat pada yang lain. Surat 57. Persaksian tersebut memakai saya bersaksi bahawa sungguh saya telah melihat hilal, atau saya bersaksi bahawa sungguh hilal telah tampak. Belum cukup dengan saya bersaksi sesungguhnya besok adalah bulan Ramadan. Di sini penulis dia membicarakan sekarang kalau satu orang melihat kepada anak bulan misalnya, dia lihat kepada anak bulan dan dia pergi kepada qadi dan dia nak memberikan penyaksian. Jadi bagaimana dia melakukan penyaksian? Ini ceritanya. Bagaimana dia melakukan penyaksian? Maka penulis ini memberikan misal. Kalau sekiranya ini dia mengatakan asyhadu anni ra'aitul hilal, aku bersaksi bahawasanya aku telah melihat hilal. Khalas, kita terima. Sekarang ini dia mengatakan aku bersaksi bahawasanya aku telah melihat anak bulan. Hilal yang dimaksudkan di sini anak bulan. Aku bersaksi bahawasanya aku telah melihat anak bulan. Ini caranya dia lafazkan. Cara yang dia lafazkan adalah aku bersaksi bahawasanya aku telah melihat anak bulan. Jadi nak melakukan lafaz saksi juga, yang ini harus dengan cara yang
dengan cara yang terang. Selepas itu yang penulis ini dia mengatakan kalau sekiranya ini dia mengatakan asyhadu anna radan min Ramadan, aku bersaksi bahawasanya besok Ramadan. Ini tidak pakai, tidak boleh diterima. Sebab bila dia mengatakan aku bersaksi bahawasanya besok Ramadan, ada yang ini samar ini di sini. Adakah dia menyaksikan anak bulan ataupun dia tidak menyaksikan anak bulan? Ataupun yang ini dia mengatakan sedemikian mungkin orang lain saksi. Dia tak lihat kepada anak bulan, tetapi dia mengatakan aku bersaksi besok yang ini Ramadan. Maka disebabkan di sini ada samar, tidak diterima. Jadi ada beza yang kita mengatakan aku bersaksi bahawasanya aku melihat kepada anak bulan dan aku bersaksi bahawasanya besok Ramadan. Ada beza ke tidak ada beza? Kalau kita renungkan, satu orang ini mengatakan aku bersaksi bahawasanya aku telah melihat anak bulan. Maka ini masya-Allah ini kita mengatakan terang ya. Yang ini apa yang kita faham daripada apa dia mengatakan adalah dia sendiri telah menyaksikan anak bulan. Tapi kalau dia mengatakan aku bersaksi besok adalah Ramadan, maka di sini ada beberapa ini pertanyaan. Sama ada dia bersaksi, adakah dia melihat ini kepada anak bulan ataupun dia tidak melihat kepada anak bulan. Sebab kita hanya akan menerima apa yang dikatakan oleh beliau kalau sekiranya dia melihat kepada anak bulan. Tapi kalau dia mengatakan orang lain ini lihat anak bulan, yang kita tidak boleh panggil dia. Kita akan panggil orang yang melihat ini kepada anak bulan, sama ada orang itu adil ataupun tidak adil. Jadi di sini yang penulis ini membicarakan dengan terperinci sedikit berkenaan dengan lafaz ya. Lafaz bagaimana seseorang itu apabila yang ini dia menyaksikan. Naam, teruskan. Persaksian tersebut tidak diterima kecuali disaksikan persaksiannya oleh dua orang adil lain. Ini yang antum kena adalah ini yang kita membicarakan, saya membicarakan minggu lepas dan juga tadi saya membicarakan berkenaan dengan adlu syahadah. Yani adil syahadah. Adil syahadah mesti disaksikan adlain, bi syahadati adlain. Yang dimaksudkan dengan adlain maksudnya dua lelaki. Disaksikan dengan dua lelaki yang dipercayai. Jadi sekarang ini dia menyaksikan bahawasanya dia telah melihat kepada anak bulan. Apabila dia memberikan saksiannya di depan qadi, saksiannya perlu disaksikan dengan dua saksi. Boleh faham insya-Allah? Saksian yang perlu ini disaksikan dengan dua saksi. Yang dua saksi menyaksikan yang dia ini adalah adil. Yakni maksudnya orang ini adalah orang yang tidak melakukan dosa besar. Dan definisi adil adalah tidak melakukan dosa besar. Yang kedua, tidak melakukan dosa kecil dengan berterusan. Yang ketiga adalah dia tidak melakukan sesuatu yang mencemarkan maruahnya. Ini tiga syarat ini bagi seorang adil. Dalam bab nikah juga syarat yang sama. Cuma bab nikah dia adalah adu riwayat, tetapi syarat keadilan yang sama. Jadi adil bukan maksudnya orang ni berlaku adil, bukan ya. Sebab dalam bahasa kita bila kita mengatakan satu orang itu adil, mungkin ada orang ini menyangkakan adil maksudnya dia tidak tamak, yakni dia ada melakukan keadilan. Bukan. Adil ini maksudnya tidak melakukan dosa besar, tidak diketahui yang dia pernah melakukan dosa besar. Yang kedua, tidak melakukan dosa kecil dengan berterusan. Yang ketiga, tidak melakukan sesuatu yang mencemarkan maruahnya. Ayuh. Jadi dua orang ini menyaksikan bahawa dia bersaksi bahawa melihat hilal. Teruskan. Dan wajib puasa dengan adanya penyaksian. Sebelum ini penulis ini mengatakan kalau sekiranya satu orang ini menyaksikan, disaksikan dengan dua orang saksi seperti mana kita mengatakan, maka saksian itu diterima. Apabila saksian itu diterima, apa jadi? Maka wajib bagi semua orang di kawasan itu puasa. Jadi misalnya ni di Singapura, misal kalau Singapura yang ni melakukan ru'yah, melihat kepada anak bulan. Satu orang di Singapura misalnya melihat ini kepada anak bulan, maka dia memberikan penyaksian. Dia mengatakan saya telah melihat anak bulan, ataupun saya bersaksi bahawasanya saya telah melihat ini anak bulan. Dia pergi kepada qadi, misalnya kalau Singapura ada qadi, misalnya dia pergi kepada qadi, maka diterima penyaksiannya. Apabila diterima penyaksiannya, satu Singapura yang kena puasa, walaupun yang menyaksikan anak bulan satu orang saja. Tetapi yang ini satu Singapura yang ini semua kena yang ini melakukan puasa. Ayo. Dan wajib puasa dengan adanya penyaksian bahawa melihat hilal Ramadan oleh seorang adil
di hadapan qadi, lalu sang qadi mengatakan saya menerima dan menguatkan penyaksian tersebut, maka tibalah kewajipan berpuasa atas segenap penduduk daerah yang hilal tampak di sana. Jadi ini tidak ada masalah ya. Yang ini wajib semua penduduk dalam daerah tersebut melakukan ini ibadat puasa. Jadi hukumnya wajib ini. Dia bukan kita mengatakan barang siapa tak melihat anak bulan tak perlu puasa, barang siapa melihat anak bulan baru dia puasa. Bukan begitu ya. Kalau sekiranya penyaksian ini diterima di sisi qadi, maka qadi menjatuhkan hukum mulzim. Yang ini mulzim ini maksudnya mewajibkan. Semua orang ini wajib ini puasa, tidak ada pilihan. Nah, seperti halnya kekuatan hukum ketetapan qadi atas penyaksian di hadapannya, iaitu adanya berita mutawatir, adanya berita mutawatir bahawa hilal telah tampak, sekalipun datangnya dari orang kafir, kerana bisa diterimanya pengetahuan kafir mengenai hal-hal yang laruri. Sekarang penulis ini membicarakan perkara yang lain, apa yang disebutkan sebagai khabar mutawatir. Khabar mutawatir. Ini mungkin saya syarahkan dulu apa yang dimaksudkan dengan khabar mutawatir. Misalnya ini begini, bila kita mengatakan khabar yang mutawatir, maksudnya khabar yang disampaikan oleh jumlah yang banyak. Yakni ramai manusia menyampaikan kepada kita satu berita. Bilakah ia sampai kepada mutawatir ataupun tahap ini mutawatir? Kalau sekiranya jumlah mereka terlalu ramai. Misalnya 100 orang mengatakan mereka lihat anak bulan, 100 orang, 200 orang yang mengatakan kami semua lihat kepada anak bulan, ataupun 300 dan sebagainya. 1,000 orang misalnya menyaksikan anak bulan, tapi semua bukan Islam. 1,000 orang yang ini, adakah yang ini kita menerima penyaksian mereka? 1,000 orang ini mengatakan mereka lihat kepada anak bulan, 1,000 orang semua yang ini fasik misalnya, bukan adil. Tapi kesemuanya mereka mengatakan kami melihat kepada anak bulan. Maka sekarang kita lihat kepada jumlah mereka. Jumlah mereka ni 1,000 orang misalnya. Ini kita mengatakan jumlah yang besar. Beza kalau yang lihat 1 orang, 2 orang, 3 orang. 3 orang fasik, 1 orang fasik, 2 orang fasik, 3 orang fasik, 4 orang fasik. Mereka lihat kepada anak bulan, kita tidak mengambil ini apa yang mereka mengatakan. Tetapi kalau jumlah mereka, jumlah mutawatir, ini yang dimaksudkan. Jumlah mereka merupakan jumlah yang besar, yang mana ulama kita mengatakan mustahil ke semua mereka menipu. 1,000 orang ini mengatakan mereka lihat kepada anak bulan, hampir mustahil kita mengatakan mereka semua sepakat ini untuk menipu. Hampir ini mustahil. Maka ini yang dimaksudkan dengan khabar mutawatir. Kalau sekiranya jumlah mereka begitu ramai, yang kita tidak dapat kira berapa banyak yang jumlah mereka, dan kita mengatakan inilah khabar ini mutawatir, wajib kita beramal dengan ini. Boleh insyaAllah? Wajib ini kita beramal ini dengan dengannya. Jadi penulis ini mengatakan ini masalah yang lain. Dia mengatakan kalau sekiranya yang melihatnya bukan orang adil, tadi berkenaan dengan adil tidak ada masalah. Satu orang adil, khalas kita beramal dengan. Selagi mana disabitkan dan kita menyaksikan akan keadilannya, maka di sisi qadi dia melakukan penyaksian, kita mengatakan wajib kita beramal ini dengannya. Tetapi kalau sekiranya yang menyaksikan orang yang bukan Islam ataupun orang fasik ataupun mereka yang bukan adil, kita kena lihat kepada jumlah mereka. Kalau sekiranya jumlah mereka sampai kepada jumlah mutawatir, maka kita menerima apa yang mereka menyaksikan. Boleh faham insyaAllah? Ulama-ulama kita berbeza pendapat berapa banyak jumlah mutawatir. Mutawatir ini berapa ramai? Ada khilaf. Al-Imam Ibn Hajar misalnya Al-Asqalani di dalam ini kitabnya menukilkan beberapa ini khilaf ini ulama. Maka beliau mentarjihkan, beliau mengatakan yang dimaksudkan dengan khabar mutawatir menurut ini pendapat yang mu'tamad adalah jumlah yang apabila kita melihat mereka kita tak dapat kira. Jadi misalnya kalau kita lihat ini satu jamaah di depan kita dan kita tak dapat kira ya, disebabkan ramai sangat, ini adalah jumlah ini mutawatir. Tapi kalau di depan kita yang ini kita boleh agak misalnya 10 orang, 20 orang, ini belum lagi mutawatir lagi. 10, 20 ini belum lagi mutawatir. Walaupun ada pendapat yang lemah mengatakan 10 orang sudah mutawatir, tapi dia adalah pendapat yang lemah. Itu sebab dalam ilmu hadis, bila yang meriwayatkan hadis, kalau kita ada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam jumlah mereka mutawatir,
dan kesemua mereka mengatakan saya mendengar daripada Rasulullah SAW, ini adalah hadis mutawatir. Nampak tak? Ini adalah hadis yang dikenali sebagai hadis yang mutawatir. Seperti mana kita ada hadis dalam Sahih Muslim, Nabi SAW mengatakan, man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Barang siapa yang mendustakan aku dengan sengaja, maka hendaklah dia tempatnya di neraka. Nabi mengatakan barang siapa yang mendustakan aku dengan sengaja, maksudnya dia mendatangkan hadis dusta. Dia mengatakan qala Rasulullah, tapi dia tahu ini bukan yang disebut oleh Nabi SAW. Maka Nabi mengatakan barang siapa yang mendustakan aku, falyatabawwa maq'adahu minan nar, maka hendaklah dia menempah tempatnya dalam yakni api neraka. Ulama kita mengatakan ini adalah misal khabar yang mutawatir, sebab sahabat yang meriwayatkan hadis ini jumlah mereka ratus. Sahabat yang meriwayatkan hadis ini jumlah mereka ratusan. Begitu juga tentang masalah khuf, sapu khuf, juga mutawatir. Ramai yang ini sahabat melihat Nabi SAW sapu atas khuf. Sapu atas khuf ini kita belajar dalam ilmu fiqh. Maka khabar ini adalah khabar yang mutawatir. Jadi bila kita baca ilmu hadis, bila ulama kita mengatakan hadis ini adalah hadis mutawatir, apa maksudnya? Maksudnya yang meriwayatkannya adalah jumlah yang besar, maka dia adalah hadis sahih yang paling tinggi sekali. Yang paling tinggi adalah hadis yang mutawatir. Jadi di sini penulis ini mengatakan kalau sekiranya ada beberapa orang yang bukan Islam dan jumlah mereka jumlah yang mutawatir, maka wajib ini kita beramal dengan apa yang mereka mengatakan. Apa sebabnya? Sebabnya penulis ini mengatakan li ifadatihi al-ilm ad-daruri. Sebab apa yang mereka menyampaikan mustahil mereka menipu. Maka dia membawa yang ini kepada ilmu yang kukuh. Nampak tak? Boleh faham insya-Allah ya? Untuk kita nak faham ini, biasa ada beberapa misal yang ulama kita sentiasa mengatakan. Sebagai misal ya, kita mengatakan misalan di luar Masjid Abdul Razak ada seekor singa. Satu orang ini dia mengatakan luar Masjid Abdul Razak ada seekor singa. Kalau satu orang menyampaikan, agak-agak kita percaya tak? Satu orang ini masuk masjid mengatakan kat luar ada seekor singa. Kita lihat kepada orang ini boleh percaya ke tak boleh percaya? Adakah dia betul ini apa dia cakap ke tak betul? Kemungkinan ini tak betul sebab jarang ini seekor singa ini berjalan di luar Masjid Abdul Razak. Satu orang ini menyampaikan. Ada kemungkinan dia mengatakan betul. Ada kemungkinan dia salah. Ada kemungkinan mungkin dia salah lihat, salah faham. Dia lihat gambar singa, dia menyangkakan singa yang betul, tapi sebenarnya bukan. Jadi possibilities. Tapi kalau 100 orang ini masuk ke Masjid Abdul Razak dan mengatakan kepada kita di luar masjid ada singa, macam mana sekarang? Ada beza ke tidak ada beza? Satu orang ada kemungkinan dia tipu ke ataupun dia terlepas pandang ke. Dua orang mungkin mereka nak menipu, mereka sepakat. 3 orang sama juga. Tetapi kalau ada 100, 200, 300, maka ini kita maksudkan ilmu daruri. Apa maksud ilmu daruri? Maksudnya dia adalah ilmu yang wajar kita menerimanya. Ilmu ini yang wajar ini kita menerimanya. Boleh faham insya-Allah ya? Baik, teruskan. Dan juga adanya perkiraan bahawa telah masuk bulan Ramadan berdasarkan tanda-tanda yang jelas yang biasanya tidak keliru. Misalnya dengan melihat lampu yang digantung di atas menara. Ini zaman dahulu, untuk kita faham apa penulis mengatakan ini. Zaman dahulu bila mereka lihat anak bulan, jadi negeri besar kan, jadi mereka nak mewajibkan puasa atas semua ini orang dalam negeri yang besar ini. Tetapi zaman dahulu ini belum ada radio, belum ada televisyen. Macam mana mereka nak mengkhabarkan kepada orang yang tinggal di kampung? Misalnya ada orang yang ni lihat anak bulan di bandar. Macam mana dia nak sampaikan berita besok Ramadan orang yang ni di kampung? Jadi zaman dahulu apa mereka buat? Mereka menyalakan api yang di menara-menara. Jadi mereka apabila nak menyampaikan khabar yang besok Ramadan, malam ini Ramadan, mereka akan menyalakan api yang ini di menara-menara yang tinggi. Jadi orang kampung daripada jauh lihat ada api. Jadi mereka tahu kalau sekiranya malam ini malam akhir bulan bulan Syaban, kalau sekiranya ada api di menara, maksudnya besok Ramadan.
Jadi adakah berdasarkan dengan apa yang mereka melihat api yang menyala yang menandakan besok Ramadan, adakah cukup bagi mereka untuk puasa berdasarkan dengan ilmu mereka yang mereka melihat api sahaja? Tapi tak ada orang menyampaikan kepada mereka yang besok Ramadan, tapi mereka berdasarkan kepada penglihatan mereka terhadap api yang di menara. Maka di sini penulis ini mengatakan wajib yang mereka melakukan puasa walaupun yang mereka tidak dikhabarkan, dan disebabkan benda seperti ini biasa difahami bahawa ini besok adalah Ramadan, walaupun yang mereka lihat ini api yang di atas menara. Ini adalah khulasah apa penulis ini mengatakan. Boleh faham insya-Allah? Ada siapa yang tidak faham? Sebab zaman dahulu ini tak sama dengan zaman kita. Zaman kita masya-Allah tak ada orang nak pergi menyalakan api ya. Hari ni orang menyalakan api call polis. Orang call polis terus ya. Betul ke tidak? Ini zaman ini masya-Allah, zaman sekarang zaman sosial media, kita ada biasa kalau kita di Singapura ini kita semua standby kat radio, betul ke tidak? Radio 94.2 ataupun yang di negara-negara yang lain, ini misalnya akan keluar live telecast yang mufti ke ataupun qadi, mereka akan mengatakan besok adalah Ramadan ini dan sebagainya. Jadi zaman dahulu ini beza dengan zaman kita. Maka di sini penulis ini mengatakan sah puasa mereka walaupun puasa mereka yang ini berdasarkan ini kepada zon. Walaupun puasa, dia menggunakan perkataan zon di sini, berdasarkan kepada zon. Apa maksud zon? Yang ini dia tidak sampai yang ini kepada keyakinan. Dia tidak sampai yang ini kepada keyakinan. Sebab kebiasaan mereka bila mereka lihat api besok puasa, itu yang mereka faham. Adakah sah puasa mereka? Sah, walaupun ini ilmu mereka berdasarkan kepada zon. Nah, teruskan. Orang fasik, budak dan orang wanita yang melihat sendiri adanya hilal Ramadan wajib mengerjakan puasa. Bagaimana pula sekarang kalau seorang fasik melihat anak bulan? Fasik tapi dia lihat anak bulan. Dia satu orang saja lihat anak bulan. Maka di sini penulis mengatakan kalau sekiranya seorang fasik melihat anak bulan, besok wajib atasnya, tetapi tidak diwajibkan atas yang ini orang kampung. Nampak tak bezanya? Satu orang ini fasik, dia mengatakan aku bersaksi bahawasanya aku melihat yang ini anak bulan. Dia pergi kepada qadi, penyaksian fail, penyaksian. Qadi mengatakan tak boleh ini. Apa tak? Ini kita nak bilang ini semua orang yang dalam negeri semua nak puasa, wajib ini adil. Kalau sekiranya orang ini minta maaf cakap kalau dia terkenal dengan pencurian misalnya, terkenal dalam kampung suka mencuri ataupun suka minum arak misalnya, dah banyak kali ditangkap dan sebagainya, dia mengatakan saya lihat anak bulan. Tak ada orang melihat anak bulan, dia seorang lihat anak bulan. Adakah dibolehkan bagi qadi mengatakan wajib ini semua orang ini di daerah ini puasa? Tak boleh. Tak boleh. Sebab apa? Sebab ni dia bukan orang adil. Tetapi baginya adakah diwajibkan dia puasa? Sekarang dia melihat anak bulan ni, orang yang melihat ni yakin, betul ke tidak? Kalau kita melihat ini kepada anak bulan, mungkin orang tak percaya kita. Tetapi kita mengetahui yang kita ini berlaku benar ataupun tidak, maka wajib atas fasik ini puasa. Wajib atas orang fasik itu puasa. Sebab baginya yakin, betul ke tidak? Baginya adalah khabar ini yang yakin, tapi bagi orang lain, ya ini bukan keyakinan. Jadi orang lain tidak diwajibkan puasa, dia yang diwajib puasa. Sama juga seorang wanita. Seorang wanita yang ini melihat ini kepada anak bulan, maka penyaksiannya tidak diterima. Betul ke tidak? Sebab syarat ini mesti lelaki bagi orang yang saksi. Tetapi baginya wajib ini dia melakukan ini puasa. Sebab penulis ini mengatakan wa yalzamul fasiqu wal 'abdu wal untha. Begitu juga dengan hamba. Begitu juga dengan hamba. Sebab hamba juga yakni kalau dia melakukan ini penyaksian tidak diterima ini penyaksiannya. Tapi diwajibkan dia melakukan puasa kalau dia yang melihat ini anak bulan. Nah, teruskan. Demikian pula wajib berpuasa bagi orang yang mengiktikadkan benarnya pemberitaan dari orang fasik dan muraqib menjelang balik bahawa telah melihat hilal dengan mata kepala sendiri, atau bahawa hilal telah tampak dari daerah lain yang bersatuan matala. Jadi sekarang penulis ini mengatakan kalau sekiranya misalnya ada orang fasik memberitahukan kepada kita yang dia lihat anak bulan, fasik memberitahukan ini kepada kita yang dia lihat ini kepada anak bulan, dan kita lihat besar kemungkinan dia cakap benar, besar kemungkinan.
Orang fasik ini mungkin dia fasik tetapi dia berilmu, misalnya dia mengetahui ilmu falak, apa tak? Dan dia dah biasa melihat kepada anak bulan, ataupun dia suka kepada melihat kepada alam sekitar, dan dia ada ilmu, kita tahu dan kita kenal kepada orang ini. Tetapi masalahnya dia fasik. Tetapi besar kemungkinan apa dia mengatakan betul, wajib kita puasa walaupun dia fasik. Walaupun kita mengatakan penyaksiannya tidak boleh diterima oleh qadi untuk dijadikan sebagai satu kewajipan bagi semua orang di kawasan itu, akan tetapi bagi mereka yang melihat akan kebenarannya, wajib mereka puasa. Wajib ke atas mereka melakukan ibadat puasa. Jadi ini ada berbeza sedikit. Jadi penulis membicarakan perkara yang baru. Tadi dia mengatakan fasik yang melihat kepada anak bulan, wajib dia puasa. Dan begitu juga dengan orang yang berkeyakinan yang dia telah berkata benar, ataupun besar kemungkinan orang itu telah berkata benar, maka diwajibkan ke atasnya juga melakukan puasa. Boleh faham insya-Allah ya? Baik. Kewajipan yang berpangkal dari pemberitaan orang fasik dan kawan-kawan tersebut adalah meliputi hubungannya dengan awal Ramadan. Ada perkara yang saya belum syarahkan. Jadi pertama sekali adalah berkenaan dengan fasik, dan begitu juga penulis ini mengatakan kalau sekiranya yang melihatnya adalah dirinya sendiri. Seperti mana tadi kita mengatakan, satu orang ini misalnya dia lihat anak bulan, adakah diwajibkan dia puasa? Dia sendiri lihat anak bulan, maka wajib dia melakukan puasa. Puasa menjadi kewajipan ke atasnya. Ataupun orang fasik melihat kepada anak bulan, ataupun budak kecil murahik melihat kepada anak bulan, dan kita besar kemungkinan kita mengatakan dia mengatakan benda yang benar, maka diwajibkan bagi kita untuk kita melakukan ibadat puasa. Dan selepas itu beliau mengatakan, kalau sekiranya anak bulan itu dilihat di sebuah tempat, maka diwajibkan negeri-negeri ataupun tempat-tempat yang sama matlaknya juga melakukan ibadat puasa. Di sini kita ada istilah apa yang disebutkan sebagai matlak. Apakah yang dimaksudkan dengan matlak? Matlak ini asalnya perkataan daripada perkataan tala'a. Jadi kita lihat matahari apabila dia terbit, maka kawasan yang sewaktu dengan ini kita mengatakan sama matlak dengannya. Kawasan yang sewaktu dengannya. Jadi misalnya kalau matahari terbit di Singapura, maka masa terbit ini berapa jauh? Jadi dia termasuk sebahagian daripada kawasan di Malaysia, betul ke tidak? Sebahagian daripada kawasan di Malaysia, mungkin sebahagian kawasan di Indonesia. Jadi negeri-negeri yang sama matlaknya, ini yang kita maksudkan, maka hukumnya sama, yakni diwajibkan mereka juga puasa. Kalau sekiranya ada orang melihat di sebuah negeri, dia lihat kepada anak bulan, maka negeri-negeri yang sekitaran yang sama waktu dengannya wajib juga melakukan ibadat puasa. Maka ini yang penulis ini mengatakan, au subutuha fi baladin muttahidin matla'uhu, walaupun dia adalah negeri yang berbeza. Kita di Singapura ini selalu ada kemusykilan macam mana? Apa kemusykilan kita di sini? Kalau Johor lihat anak bulan, betul tak? Kalau Johor lihat anak bulan macam mana? Kalau negeri yang ini berdekatan, ini selalu akan menjadi kemusykilan. Sebab Singapura ini negeri yang kecil, betul ke tidak? Singapura ini negeri yang kecil. Bagaimana pula kalau negeri jiran ini melihat kepada anak bulan? Maka di sini kita menanyakan soalan, adakah kita sama matlak dengan mereka ataupun tidak sama matlak dengan mereka? Kita tidak heran kalau sekiranya ada orang kat India lihat anak bulan, salah sini India tak boleh disamakan, betul ke tidak? Ada orang ini pula mengatakan kita ikut Mekah. Macam mana yang ikut Mekah ini? Mekah dengan kita tidak sama, tidak sama matlak. Yang ni kita sekarang 5 hour difference, betul? 5 hour difference ni macam mana yang sama matlak? Tidak sama sekali. Jadi mungkin puasa diwajibkan di Mekah, belum lagi diwajibkan di Singapura. Mungkin anak bulan dilihat di Mekah, tapi anak bulan tidak lihat di Singapura. Tetapi kalau sekiranya anak bulan dilihat ini di Singapura, bagaimana yang ini dengan negeri-negeri ini yang sewaktu dengannya? Maka di sini kita balik kepada matlak. Dan orang yang pakar dalam ilmu falak akan mengetahui
dari berapa jauh yang matla'. Ada pendapat yang mengatakan dia adalah balik kepada masafatul qasr. Masafatul qasr sikit lebih kurang 86 km, yakni radius. Jadi kalau sebuah tempat itu dilihat ini anak bulan 86 km. Ini ada pendapat mengatakan sedemikian. Tetapi ini bukan pendapat yang muhtamad seperti mana penulis ini mengatakan. Pendapat yang muhtamad ini balik ini kepada apa kita mengatakan matahari, yakni pancaran ini matahari ataupun waktu yang sama yang di satu kawasan. Waktu yang sama yang di satu yang di kawasan. Ini yang penulis ini mengatakan. Nah, teruskan. Kewajipan yang berbangkar dari pemberitaan orang fasik dan kawan-kawan tersebut adalah meliputi hubungannya dengan awal Ramadan ataupun akhir Ramadan. Demikian menurut pendapat yang lebih sahih. Yang ini maksudnya di sini adalah kalau sekiranya anak bulan dilihat ini di sebuah tempat, maka diwajibkan orang ini di tempat itu ini berpuasa dan juga yang mereka-mereka yang sama matla'nya pada awal ini Ramadan dan juga pada akhir Ramadan. Yang ini bagi menentukan awal Ramadan dan juga ini bagi akhir ini Ramadan. Jadi awal Ramadan ini kita melihat ini kepada anak bulan, akhir Ramadan ini kita melihat ini kepada anak bulan. Maka hukum ini sama ini kepada dikirakan ini sama bagi tempat-tempat ini yang kita sebutkan tadi yang sama matlaq. Ini adalah pendapat mu'tamad di dalam mazhab. Sebab penulis ini mengatakan alal asah. Yang dimaksudkan dengan alal asah ini maksudnya kita ada khilaf ini di antara ashab Syafi'i, tetapi ini adalah pendapat ini yang dipilih. Nah, teruskan. Menurut pendapat yang utama, hendaklah bahkan wajib seseorang memperdomani tanda-tanda masuknya bulan Syawal jika memang meyakini benarnya tanda-tanda tersebut. Maksudnya di sini adalah kita sekarang ini kita di lain negeri. Sekarang ini satu orang lihat anak bulan pada awal Ramadan, kita mengatakan semua wajib puasa. Bagaimana pula dengan datangnya Syawal? Adakah perlu kita lihat anak bulan? Ini perlu kita lihat anak bulan. Mungkin negeri yang pertama lihat kepada anak bulan, negeri yang lain juga lihat ini kepada anak bulan. Maka kalau sekiranya satu negeri itu melihat ini kepada anak bulan, maka perkara yang sama kita mengatakan diwajibkan mereka beraya ini pada keesokan ini harinya. Jadi kita ada melihat kepada anak bulan pada awal Ramadan dan melihat ini kepada anak bulan ini pada akhir ini Ramadan, dan kedua-duanya balik kepada matlaq. Kedua-duanya ini balik ini kepada matlaq. Satu negeri melihat, maka diwajibkan berhenti daripada puasa bagi negeri-negeri yang lain disebabkan ini mereka pada satu kawasan. Ayo. Demikian menurut fatwa guru kita Ibn Ziyad dan Ibn Hajar, sebagaimana pula pendapat segolongan ulama mutahaqqiqin. Yang muhaqqiqin ini maksudnya ulama-ulama yang teliti ataupun ulama-ulama yang besar yang kita mengatakan ilmu mereka berdasarkan kepada tahqiq. Yang ilmu yang berdasarkan kepada tahqiq ini maksudnya penelitian ini dalam memahami masalah. Yang biasanya yang dimaksudkan di sini adalah ulama yang besar seperti Ibn Hajar. Penulis ini menamakan guru-gurunya. Seperti Ibn Hajar dan juga Ibn Ziyad. Ibn Ziyad ini Al-Yamani. Salah seorang daripada guru penulis ini Fathul Mu'in adalah Ibn Ziyad Al-Yamani. Maka mereka hidup satu zaman Ibn Ziyad ini dengan Ibn Hajar. Jadi mereka ini mengatakan sedemikian. Lihat ini kepada awal Ramadan dan juga ini akhir ini Ramadan. Kalau lihat ini kepada awal Ramadan ada anak bulan, wajib besok kita puasa. Akhir Ramadan kita lihat kepada anak bulan, besok ini wajib ini kita berhenti daripada puasa. Ayo. Apabila orang-orang telah melakukan puasa sekalipun berdasarkan ru'yah seorang lelaki adil, maka mulai habis puasanya setelah 30 hari berpuasa, sekalipun mereka tidak melihat hilal tanggal 1 Syawal. Tapi kalau sekiranya sekarang penulis mengatakan kalau sekiranya misalnya kita dah lihat anak bulan awal Ramadan, kita puasa macam biasa, alhamdulillah. Tetapi akhir Ramadan tak lihat anak bulan disebabkan ghaib. Dia mengatakan ghaib ini adalah apa? Awan. Tak ada orang yang lihat anak bulan. Apa kita nak buat? Ini balik kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, fa'akmilu sya'ban, berkenaan dengan awal Ramadan, fa'akmilu sya'bana 30. Nabi mengatakan kalau kamu tidak lihat kepada anak bulan,
maka sempurnakan Syaban 30 hari. Sama juga, prinsip yang sama kita apply yang dibagi Ramadan. Kalau kamu tidak lihat ini anak bulan pada akhir Ramadan, sempurnakanlah bulan Ramadan berapa hari? 30 hari. Sebab ini bulan dalam Islam, dia tidak boleh lebih daripada 30 hari. Walaupun kita tak lihat anak bulan, no problem, kita puasa 30 hari, khalas. The next day confirm yang ni raya. Tidak ada syak, tak perlu lihat anak bulan. Kalau kita dah puasa 30 hari, hari yang ni yang keesokannya confirm ini hari raya. Dah tak perlu lagi kita lihat ini kepada anak bulan. Dah tak perlu ini kita mengatakan siapa ini anak bulan. Kalau orang tak lihat anak bulan, adakah kita nak puasa 31 hari? Yang ini tidak ada. Tidak. Tadi kita membicarakan kalau sekiranya malam 29, malam 30 afwan. Malam 30, sebab bulan dalam Islam sama ada 29 hari ataupun 30 hari. Tidak ada tiga bagi ini. Sama ada 29 hari ataupun 30 hari. Kalau malam ini 30 kita lihat anak bulan, wajib besok kita raya. Tapi kalau sekiranya kita tak lihat anak bulan, kita puasa lagi satu hari supaya kita sempurnakan 30 hari. Hari yang keesokannya baru ini kita beraya. Ayo. Sekalipun mereka tidak melihat hilal. Sekalipun mereka tidak lihat hilal. Boleh faham insya-Allah? Sekalipun mereka tidak lihat kepada anak bulan, maka mereka beraya. Satu sahabat serta tiada awan di langit, kerana telah sempurna hitungan satu bulan berdasarkan hujah syariah. Nah, sebab bulan dalam Islam 30 hari. Tidak ada 31 hari. Dalam Islam tidak ada. Ini kita membicarakan sekali lagi kalender Islam, yakni lunar calendar. Bukan Gregorian ini kalender. Gregorian calendar kita ada 31 hari. Tetapi semua ini hukum ahkam bersangkut paut dengan kalender Islam. Ini juga satu perkara yang kita nak kena faham ya. Ada orang yang menanyakan misalnya dia nak bayar zakat. Kita menanyakan haul ini bila? 13 September. Yang ni 13 September ini tak boleh pakai. Yang ni maksudnya kita kena faham Islamic calendar, lunar calendar ini bila. Kita kalau ada duit zakat ini misalnya, kita kena tahu kita punya haul bila. Dan haul ini bukan berdasarkan Gregorian. Hari ini kalau kita lihat ramai orang ini dia sentiasa dia lihat ini kepada Gregorian calendar. Hatta kita menanyakan misalnya haul ini bila, Gregorian calendar. Begitu juga yang ini berkenaan dengan yang ini perkara-perkara ini yang lain yang bersangkut ini dengan hukum ahkam. Jadi semua ini hukum ahkam kita kena faham. Dalam Islam kita mengambil iktibar kalender Islam. Kita mengambil iktibar ini kalender yang ini Islam. Begitu juga dengan iddah misalnya, yakni seorang ini menceraikan isterinya misalnya. Seorang ini menceraikan isterinya dan isterinya tidak ada haid ini misalnya. Kita balik ini kepada 3 bulan. 3 bulan berdasarkan Gregorian ataupun lunar. Ya apa? Islamic ini kalender. Jadi masalah iddah, masalah talaq, berkenaan yang ini dengan fidyah dan sebagainya, semua yang dibalik ini kepada Islamic ini kalender. Ayo. Apabila seseorang berpuasa Ramadan berdasarkan ucapan orang kepercayaan, kemudian telah 30 hari ternyata tidak terlihat hilal sedang cuaca bersih, maka tidak boleh melalui berbuka dari puasa. Ini kita nak lebih attention sikit ya. Masalah ini kita nak lebih attention sikit. Sekarang ini penulis ini mengatakan barang siapa yang puasa berdasarkan dengan seorang yang dipercayai, yang dia telah melihat anak bulan tetapi bukan adil. Seperti misal satu orang ini misalan ada seorang fasik mengatakan kepadanya, aku telah melihat kepada anak bulan. Dia percaya. Dia mengatakan besar kemungkinan orang ini mengatakan yang ini yang benar, dia kawan saya yang ini daripada kecil, insya-Allah dia tak tipu. Tapi fasik yang ini. Tapi dia mengatakan lihat ini kepada anak bulan. Kita percaya kepada apa dia mengatakan, maka kita pun puasa. Tetapi apabila kita puasa, dah 30 hari kita puasa, yang lain semua yang ini belum lagi raya pada keesokan hari ini. Nampak tak? Sebab di sisi qadi besok belum lagi raya, tapi kita dah puasa ini berapa hari? Kita dah puasa ini 30 hari. Kenapa kita puasa 30 hari? Kita puasa 30 hari bukan yang ini berdasarkan dengan apa disebut oleh qadi, tapi berdasarkan dengan kawan kita yang fasik. Adakah dibolehkan besok kita hari raya seorang diri? Yang ini misalnya semua orang yang puasa, kita yang ini nak raya, tak boleh. Kita nak kena yang ini puasa dengan yang lain. Kita nak kena puasa ini yang lain sebab ada kemungkinan itu adalah khabar yang ini yang salah. Sebab ini kita dengar daripada orang lain. Betul ke tidak? Itu adalah khabar ini yang salah dan tidak dibolehkan ini kita berbuka. Maka diwajibkan ini kita puasa. Ini yang penulis ini mengatakan. Diwajibkan yang ini dia puasa dan tidak dibolehkan baginya berbuka. Baik.
Kita baca lagi sikit. Hari ni mungkin saya habis awal sikit, ada bosan sikit ni. Apabila saksi ru'yah iaitu melihat hilal, mencabut penyaksiannya setelah orang melalui berpuasa, maka tidak diperbolehkan berbuka kembali. Satu orang ini misalnya dia mengatakan, saya telah melihat keberadaan bulan adil. Besok orang semua yang dah mula puasa, dia mengatakan silap. Dia mengatakan sebenarnya ini saya tidak melihatnya. Jadi macam mana sekarang? Tapi orang semua sudah mula ni. Semua dah mula puasa. Adakah dibolehkan mereka batalkan puasa? Tak boleh. Tidak dibolehkan yakni mereka membatalkan puasa. Wajib ini mereka meneruskan yakni puasa. Ini yang penulis ini menyebutkan di sini. Boleh faham insya-Allah ya? Yang ini saksi tarik balik. Dia dah menyaksikan, selepas itu dia tarik balik dan orang sudah mula puasa. Beza kalau orang ini belum mula puasa. Tapi kalau sekiranya orang ini sudah dah bermalam dan besok masya-Allah semua dah sahur dan mula puasa, maka diwajibkan mereka meneruskan. Tidak dibolehkan bagi mereka yakni berbuka. Selepas itu penulis sekali lagi membicarakan tentang masalah matlaq dan khilaf ini ulama berkenaan dengan matlaq, dan dia menukilkan pendapat yang muktamad dalam mazhab. Insya-Allah kita tangguhkan pada minggu yang akan datang. Jadi masya-Allah kita belum lagi habis tentang membicarakan tentang ru'yah ya. Jadi kita patut seperti mana saya mengatakan, dia agak panjang sikit dalam bahas ini masalah ru'yah. Insya-Allah pada minggu depan baru kita akan masuk bab puasa ya. Sekarang ini masih dia anak bulan. Mengajar kita yang kedua. Jadi kita tangguhkan yang ni. Jadi insya-Allah kita berhenti di sini ya.